Amin. Kami dalam iman, kita dalam istiqamah dalam perjuangan. Amin. Dalam menegakkan kalimat la ilaha illallah. La ilaha illallah. Allahumma ya muqallibal qulub. Amin. Rabbana ala dinik wa ala ta'atik. Allahumma anzil rahmah wal maghfirah wa syafa'a ila arwahil qubur. Amin. Ya arhamar rahimin. Amin. Ya ayyuhan nafsul mutmainnah. Amin. Ya rabbi radiyatan mardiyah. Amin. ربنا آتنا في الدنيا حسنة آمين ربنا تقبل منا صلاتنا ودعانا واغفر لنا إنك أنت السميع العليم آمين علينا يا الله يا مولانا الرحيم آمين الله على سيدنا محمد والحمد لله رب العالمين إنا ومنكم مرتفع يا كريم الله تعالى وبركاته والسلام Jadi sesungguhnya untuk kematian akan datang di mana juga. Jadi marilah kita bersama-sama pada ketaatan supaya kita dapat jaga dahat Allah di mana juga kita berada. Jadi Allah Ta'ala bagi tuntut pada kita. Allah Ta'ala mungkin beri kesempatan dan mencurahkan kepada kebaikan kepada InsyaAllah. Kebaikan kepada kita yang hadir. Supaya kita sama-sama kita mesti bersatu hati. InsyaAllah. Kita mesti bersama-sama pada ketaatan insyaAllah. InsyaAllah. Sekadar itu saja Ustaz dari Titi Wangsa sama kawan Ustaz Datuk Johari itu kawan sekolah. Jadi kita sama-sama kita memenangkan penyatuan umat Islam ini. InsyaAllah. Takbir. Allahu Akbar. Dia nak angkat ke apa? Siapa call ni kan? Auto ada tempat. Jangan ambil gambar. Bang, kalau buka ruang.